Sarah. And to begin was established in Malaysia. For the sake of education. Saya menggunakan bantuan pengajian TTP. Okay, bayaran balik melalui potongan gaji adalah satu kaedah yang baiklah di mana kita dapat mengelak daripada berlaku tonggakan kerana ianya dibuat secara berterusan dan konsisten. Jadi sekaligus kita boleh mengelak daripada sebarang tindakan daripada pihak berwajiblah. Bagi saya membayar secara beransur-ansur setelah tamat pengajian. Kaedah yang saya gunakan adalah dengan membuat pemotongan terus dari akaun simpanan bank serendah 50 hingga 159 mengikut kemampuan sehingga selesai amount peminjaman. Ya, kalau kita membuat dengan kaedah direct debit ini, jadi dia dapat memberi manfaat lah kepada pelajar-pelajar yang mengambil TTPN. Dan antara kebaikannya adalah kita dapat menjimatkan masa dan kos. Bantuan TTPN adalah inisiatif pelajaran untuk memastikan seluruh anak Malaysia bagi melanjutkan pelajaran di universiti. Sekiranya para peminjam tidak membayar semula pinjaman TTPN, deposit TTPN akan menyusut dan hasilnya adik-adik yang bakal melanjutkan pelajaran ke universiti tidak dapat membiayai pinjaman itu. Oleh yang demikian, para penerima pinjaman TTPN perlulah melakukan pembayaran. Jadi kalau saya sebagai majikan, saya pasti akan menggalakkan pekerja-pekerja saya untuk melakukan pemotongan gaji bulanan bagi membayar semula PTPTN mereka. 毕业过后呢，有没有去还那个PTPTN？ 有啊，有还，现在也是有在还着。因为通常我们在毕业过后都会有收到一封信，然后里面有写说你们一个月要还多少钱这样子哦，然后他也有一张 form 可以填的，就是你拿去给你的老板同事那边 verify，然后你就可以每一个月就是扣你的 bank 扣账这样子。 哦，所以你自己这样的一个方式去还你的钱啊？对。好，谢谢。terima kasih abang kak kerana bayar balik TTPN。